Hello everyone, hi. So, minggu ni kita akan sambung balik kita punya project writing a report. So, last week sepatutnya korang dah tengok video yang teacher bagi via YouTube tu. Okay, so sepatutnya korang dah tahu macam mana nak tulis report, macam mana format dia, macam mana nak susun isi, macam mana nak kembangkan isi, macam mana nak baca soalan. Okay, so hari ni, minggu ni sepatutnya adalah minggu untuk korang tulis report. So today I'm going to give you this question. So this is the report that you should write for this week. Okay, let me explain to you this question. Okay. The Social and Welfare Club of your school organised a visit to Rumah Sayang Orphanage recently. Okay, so Kelab Kebajikan dan Sosial sekolah kamu mengatur lawatan ke rumah sayang anak yatim piatu. Okay, ke Rumah Sayang Orphanage baru-baru ini. As the secretary of the club, sebagai secretary club, okay, secretary tu apa? Setiausaha. You have been asked to write a report of the visit for your teacher advisor. Okay, so sekarang ni korang kena tulis report untuk siapa? Untuk guru penasihat. Okay, so sekarang ni kita tengok lagi sekali. So korang adalah member Social and Welfare Club and you are the secretary. So korang ada lawatan ke Rumah Sayang Orphanage. So lepas lawatan kena tulis laporan kepada your guru penasihat. Okay, itu adalah soalan. And then the points here. Visit to Rumah Sayang Orphanage. What is the objective of the visit? Okay, so objective ni sama maksud dengan purpose or aim. Okay, tujuan. So, apa tujuan lawatan ni? So, korang kena jawablah dalam report korang. The objective of the visit is... So, buatlah macam tu. And then, what activities were held at the orphanage? Okay, so bila dia tanya apa activities, ada S, so mesti lebih dari satu. Lepas tu, okay, sekurang-kurangnya bagilah 3 atau 4 aktiviti. Lepas tu, kembangkan, huraikan. Janganlah cakap, okay, the activities are games, karaoke, lunch and and clean the garden, for example. Lepas tu habis. Janganlah. So maksudnya bila kamu cakap games tu, okay, game apa yang korang main kat situ. Bila korang cakap karaoke, macam mana korang set up the karaoke, what song did you sing. Lepas tu kalau pergi clean the garden, apa yang korang buat di garden tu. Okay, macam mana korang clean the garden. Lepas tu bila time lunch tu, apa yang korang makan dengan siapa. So, itu adalah cara-cara korang kembangkan isi. Okay, what benefits were gained by the club members? Okay, apa kebaikan yang telah diperolehi oleh club members? Okay, daripada visit ni, apa kebaikan dia? So, bagilah dalam 3 atau 4 kebaikan supaya korang punya report tu boleh jadi boleh jadi 200 to 250 words. Kalau bagi sikit, nanti tak cukup lah 200 words tu kan. So make sure bagi 3 atau 4 benefits. Activities pun sama juga. Objektif pun boleh je bagi lebih dari 1. Okay, lepas tu write the report answering these questions. Okay, so sekarang ni format korang dah tahu. Nak buat
introduction pun dah tahu. Boleh tengok je daripada video yang visit ke strawberry farm tu. Lepas tu korang dah lepas tu korang dah tahu maksud semua isi ni. So sekarang ni tinggal korang tulis je report tu. Okay, so minggu ni teacher akan beri korang masa untuk tulis report. Okay, so selain video yang teacher terangkan tadi pasal soalan ni, teacher juga akan bagi korang template dalam bentuk PDF. So if you see here kan, ni adalah report template. Ada tu receiver's name, receiver's position, ada title, introduction. Lepas tu ini body paragraph. So kat sini korang tulis semua isi-isi yang ada dalam soalan tu, and then closing, and then ada reported by. Kalau korang perasan kan, actually kan, template ni teacher ambil daripada slides yang hari tu, video yang hari tu, yang how to write a good report tu. Sebab apa? Korang tengok ni, siap ada typo lagi ni, ada farm. Ingat tak kita buat pasal happy strawberry farm kan? So nanti masa buat ni tolong betulkan farm ni. So farm ni sepatutnya we arrive at rumah sayang orphanage at pukul berapa kan? Macam tu. So actually korang senang sangat dah nak tulis ni. Korang cuma rujuk balik pada video yang teacher bagi last week. So I hope you can do this report. Nanti lepas cuti raya haji kita tengok. Okay, alright, thank you everyone, good luck.